Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sobat yang tersedia berbahagia channel, kembali kita lanjutkan tausiah Ramadan kita bersama Dr. Muhammad Patris Pakamra dari Singapura. Kali ini dengan judul Kedua Orang Tua Adalah Kunci Surga. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Sayyidina Muhammadin ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi wa tabi'in wa tabi'ihim bi ihsanin ila yaumiddin. Saudara-saudari yang dirahmati Allah, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kita masih lagi di dalam siri membicarakan tentang Ramadan dan pembinaan keluarga yang utuh dan sejahtera. Dalam pertemuan yang lalu, kita telah banyak membicarakan tentang hubungan suami isteri. Pentingnya menjaga kasih sayang, keprihatinan dan juga mengejar ketenangan hati. Kita telah juga membicarakan tentang kemungkinan wujudnya perbezaan. Namun perbezaan itu jangan sampai menggoyahkan rumah tangga yang kita bina. Nah, dalam masa yang sama, perlu kita juga fahami, rumah tangga dan keluarga itu tidak dapat lari daripada wujudnya dua orang tua. Seorang yang bergelar ibu, seorang lagi bergelar bapa. Begitulah hakikat kehidupan kita. Tidak mungkin kita sampai ke tahap yang kita ada sekarang ini. Dapat menikmati kehidupan, merasakan nikmat dikurniakan oleh Allah, menikmati kebahagiaan hidup dengan keluarga kita sendiri, bersama pasangan hidup kita, anak-anak yang Allah anugerahkan kepada kita, kecuali hanya dengan adanya kedua orang tua kita terlebih dahulu. Saya mengambil kesempatan bulan Ramadan yang penuh dengan barakah ini untuk mengingatkan diri saya sendiri terlebih dahulu dan saudara-saudari yang dirahmati Allah sekalian, untuk sama-sama kita mengukuhkan lagi hubungan yang penuh kebaikan antara kita dengan kedua orang tua kita. Allah Subhanahu wa taala telah berfirman di dalam ayat 23 surah Al-Isra, A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidaini ihsana imma yablughanna 'indakal kibara ahaduhuma aw kilahuma fala taqul lahumā uffin wa la tanharhuma wa qul lahumā qawlan karīma. Yang bermaksud, dan Allah Subhanahu wa taala telah menetapkan dan wajibkan untuk kamu itu tidak menyembah selain daripada Dia sahaja, dan Allah juga telah menetapkan untuk kamu melakukan kebaktian dan kebaikan kepada kedua orang tua kamu. Sekiranya kedua mereka itu ataupun salah seorang daripada mereka telah mencapai usia tua, maka janganlah sesekali kamu mengatakan kepada mereka dengan kalimah dan janganlah kamu menengking mereka. Sebaliknya, berkatalah kepada mereka dengan perkataan yang paling mulia. Kita telah melalui banyak saat-saat Ramadan yang indah daripada mula peringkat awal kehidupan kita sebagai manusia, bersama-sama sentuhan kasih sayang kedua ibu dan bapa kita. Maka janganlah hendaknya apabila kita telah meningkat dewasa sekarang ini, ataupun malah apabila kita telah memiliki keluarga kita sendiri, janganlah sampai kita melupakan sentuhan kasih sayang kedua orang tua kita itu. Ambillah peluang daripada Ramadan ini untuk mengukuhkan lagi hubungan kasih sayang kita terhadap mereka pula. Janganlah kita berkasar kepada mereka. Janganlah pula kita menganggap satu bebanan yang menyusahkan untuk kita berbakti kepada mereka. Bagi mereka yang dianugerahkan oleh Allah peluang keemasan menjaga kedua orang tuanya ketika lanjut usia mereka, bersyukurlah kepada Allah Subhanahu wa taala di atas keistimewaan itu. Jagalah dan belailah mereka dengan penuh penghormatan dan kasih sayang. Jagalah tutur bahasa kita, walaupun ada kesukarannya, walaupun ada kepayahannya, namun sedarlah bahawa syurga Allah sediakan kepada mereka yang meredakan hati kedua orang tuanya dengan sentuhan kasih sayang. Sebagai penutup, sebelum kita berpisah kali ini, saudara-saudara yang dirahmati Allah, saya ingin membentangkan satu kisah. Pada satu ketika, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menuturkan, hinalah dia, hinalah dia, hinalah dia. Para sahabat radhiyallahu anhum keheranan lalu bertanya, siapakah dia itu yang hina ya Rasulullah? Lalu diterangkan oleh baginda sallallahu alaihi wasallam, hinalah dia seorang yang berkesempatan bersama dengan orang tuanya ketika lanjut usia mereka, tetapi tetap tidak berjaya mendapatkan syurga daripada Allah. Subhanallah,
Mudah-mudahan Allah memelihara kita, Allah memberikan kejayaan kepada kita, Allah memberikan kemuliaan kepada kita kerana kita mampu dan sudi melakukan kebaktian dan kebaikan kepada kedua orang tua kita. Dan mudah-mudahan dengan itu Allah menempatkan kita bersama-sama dengan kedua orang tua kita di dalam syurganya kelak. Amin ya rabbal alamin. Sekian, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi wat tabi'in wa tabi'ihim bi ihsanin ila yaumiddin. Saudara-saudari muslimin muslimat yang dirahmati Allah, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, marilah sama-sama kita memanjatkan syukur kehadrat Allah Subhanahu wa taala kerana telah melanjutkan usia kita di dalam keimanan dan ketakwaan sehingga dapat kita bertemu dengan bulan Ramadan yang penuh dengan barakah tahun ini. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala terus menganugerahkan kita keimanan dan kesungguhan untuk melaksanakan ibadah puasa ini seperti mana yang dituntut oleh Allah Subhanahu wa taala dan seperti mana yang ditunjukkan sunnahnya oleh baginda Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Saudara-saudari yang dirahmati Allah, di dalam bulan puasa ini kita mengejar keridaan Allah, kita berlumba-lumba mendapatkan kasih sayang dan pengampunan daripada Allah. Firman Allah Subhanahu wa taala, A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaikumus shiyam kama kutiba 'alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun. Yang bermaksud, wahai orang-orang yang beriman, diwajibkan ke atas kamu berpuasa seperti mana telah diwajibkan ke atas umat yang terdahulu sebelum kamu, mudah-mudahan kamu bertakwa. Alhamdulillah. Jika kita perhatikan saudara-saudari yang dirahmati Allah, di dalam sepanjang tahun 12 bulan lamanya, hanya 1 bulan ini sahajalah diwajibkan oleh Allah ke atas kita untuk berpuasa. Dan berpuasa ini sebenarnya bukanlah untuk membebankan kita tanpa tujuan dan matlamatnya, kerana Allah tidak mendapat apapun keuntungan daripada ketaatan kita, memandangkan Allah itu yang maha kaya, tidak ada yang membataskan kekayaan dan kekuasaannya. Tetapi puasa ini adalah untuk kebaikan dan keperluan kita jua sebagai makhluk yang bergelar manusia. Saya teringat sepotong hadis di mana diceritakan terdapat 3 orang sahabat Nabi yang ahli ibadat datang ke rumah baginda bertanya-tanyakan tentang bagaimanakah cara baginda sallallahu alaihi wasallam mengabdikan diri kepada Allah. Lalu setelah mereka mendengar betapa hebatnya ibadat baginda sallallahu alaihi wasallam, salah seorang daripada mereka membuat keputusan mengatakan, aku tidak mahu tidur malam lagi. Malamku hanya diisi dengan salat dan ibadat kepada Allah. Sahabat yang kedua mengatakan pula, aku akan terus-terusan berpuasa sepanjang tahun. Tidak ada hari tidak aku berpuasa. Dan sahabat yang ketiga pula menegaskan, aku selama-lamanya tidak akan mengahwini mana-mana wanita dengan tujuan untuk beribadat semata-mata kepada Allah. Khabar mereka bertiga sampai kepada pengetahuan baginda sallallahu alaihi wasallam. Baginda memanggil mereka, lalu berkata, adakah kamu bertiga yang mengatakan demikian dan demikian? Ketahuilah bahawa sesungguhnya aku ini adalah orang yang paling takut dan paling bertakwa kepada Allah berbanding kamu semua. Namun, ada harinya aku berpuasa, ada hari juga aku tidak berpuasa. Pada waktu malam, ada masanya aku bersalat, ada masanya pula aku tidur. Dan aku sendiri mengahwini orang wanita. Lalu disebut oleh Nabi SAW, "Faman raghiba an sunnati falaysa minni." Maka barang siapa yang tidak senang dengan sunnah dan cara aku, bukanlah dia termasuk dalam golongan aku. Subhanallah,
Saudara-saudari yang dirahmati Allah, kita melihat betapa dalam Islam ini diatur oleh Allah Subhanahu wa taala, syariatnya begitu indah, di mana kita disuruh beribadat, disuruh berpuasa, tetapi ada keseimbangannya. Di dalam hadis ini juga ada disebut bahawa sebahagian daripada sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam ialah untuk mendirikan rumah tangga, untuk hidup dalam suasana merasakan kasih sayang di dalam keluarga. Barang siapa yang tidak senang dengan sunnah Nabi, termasuklah ibadat berumah tangga dan bernikah itu, maka tidak diterima oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sebagai sebahagian daripada umat Nabi. Oleh itu kita ambil kesempatan daripada bulan Ramadan ini, bulan kita membina hubungan kesejahteraan dalam keluarga kita bersama-sama dengan pasangan hidup dan anak-anak kita. Kerana memang sudah menjadi kebiasaan dan adat kita. Bulan Ramadan kita bersama menikmati juadah berbuka puasa saban hari. Bulan Ramadan kita bersama-sama mendirikan salat tarawih bersama anak-anak. Malah ramai di antara kita yang pergi ke masjid bersama keluarga untuk mendirikan salat tarawih dan berwitir bersama. Bulan Ramadan kita bangun pagi bersama-sama dengan keluarga, menikmati juadah sahur sebelum kita memulakan puasa sepanjang hari. Mudah-mudahan Ramadan ini, Ramadan bulan di mana kita mengukuhkan kesejahteraan dan kebahagiaan keutuhan rumah tangga kita. Dan mudah-mudahan Allah memberikan kejayaan kepada kita. InsyaAllah dengan izin Allah, dalam siri akan datang kita akan membicarakan lebih lanjut lagi tentang pembinaan keluarga yang bahagia sepanjang Ramadan ini. Sekian sahaja untuk kali ini. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah saudara, sekali lagi kita dikurniakan oleh Allah kesempatan bertemu di dalam siri Ramadan bersama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sebagai umat Nabi, pastinya telah banyak kisah kehidupan Nabi sallallahu alaihi wasallam yang pernah kita dengar maupun yang pernah kita terbaca mengenainya. Tapi ini tidak menghalang saya untuk sekali lagi pada episod kali ini membentangkan satu lagi kisah yang saya pasti telah berulang kali kita mendengar mengenainya. Mudah-mudahan menjadi peringatan yang baik untuk kita. Pada satu hari, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam telah mencium cucu baginda, Sayyidina Al-Hasan bin Ali radhiyallahu anhuma. Perbuatan Nabi itu dilihat oleh seorang sahabat yang bernama Al-Aqra' bin Habis At-Tamimi. Beliau berasa hairan, berkata kepada baginda sallallahu alaihi wasallam, "Ya Rasulullah, aku ini mempunyai 10 orang anak, tapi tidak pernah satu pun di antara anak aku itu yang aku kucupi." Lalu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mengatakan, "Man la yarham la yurham." Barang siapa yang tidak mengasihi, maka dia tidak akan dikasihi. Nah, saudara sekalian, ini di antara cerita yang saya yakin ramai daripada kita telah berulang kali mendengar mengenainya. Tetapi yang saya ingin timbulkan ialah, jadikan Ramadan kali ini peluang dan kesempatan kita menyuburkan lagi perasaan rahmah yang ada di dalam hati kita ini. Ingat apa yang telah disebutkan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Ar-rahimuna yarhamuhumur rahman." Orang-orang yang punya perasaan rahmah, mereka itu yang akan diberikan rahmat oleh Allah Subhanahu wa taala. Nabi menyambung lagi, "Irhamu man fil ardi yarhamkum man fis sama." Punyalah rahmat, perasaan kasih mengasihi kepada sekalian penghuni dunia ini, pastinya kamu akan dirahmati oleh yang ada di langit sana. Saudara, kita tahu sifat rahmahnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Bukan setakat kepada anak kecil, bukan setakat kepada keluarga sendiri, anak sendiri, cucu sendiri, malah kepada orang-orang yang menyakiti Rasul sallallahu alaihi wasallam pun Nabi tetap mempunyai perasaan rahmah yang begitu hebat terhadap mereka. Antaranya peristiwa Rasul sallallahu alaihi wasallam pergi ke Taif
mengajak orang-orang Taif untuk beriman kepada Allah, tetapi dibalas ajakan dan dakwah Nabi itu dengan cemuhan, dengan perbuatan yang menyakiti hati dan tubuh badan Rasul sallallahu alaihi wasallam. Sehingga kan datang malaikat Jibril membawa tawaran kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kalau engkau bersetuju ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akan aku hempapkan gunung ini ke atas mereka. Tetapi kita lihat rahmah yang begitu agung yang menghiasi peribadi dan jiwa Rasul sallallahu alaihi wasallam. Nabi mengharapkan dengan mengatakan, walaupun mereka tidak beriman, tetapi aku mengharapkan anak cucu mereka menjadi golongan yang beriman kepada Allah Subhanahu wa taala. Subhanallah, mari sama-sama saudara sekalian, kita bangunkan usaha kita, kesungguhan kita, keinginan dan kemahuan kita untuk benar-benar menjadi umat yang layak menggelarkan diri kita sendiri sebagai umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bukan kerana pakaian kita sahaja yang mengikut pakaian Nabi sallallahu alaihi wasallam, bukan setakat gaya makan minum kita sahaja yang menurut cara gaya makan dan minumnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, tetapi yang lebih utama daripada itu, jiwa kita ini kita usahakan sebagai jiwa yang hampir menepati yang ditunjukkan contohnya oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, umat yang penuh rahmah sehingga akhirnya kita berjaya mendapat rahmah daripada Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.